Okay, relax. Okay, belajar. Come on. Cuba buat. Jangan tunggu sedap baru you nak buat. Cuba dia buat. Rajin buat. Come on, rajin buat. Good, rajin lagi. Let the first hand go in with the second hand. Jangan simpan tangan belakang. That book. Jangan terlalu lama tinggal. Two. Good job. Okay. Right two. Good. Chamel, relax, do your time. More punches. Right. Go up. Hey, you dah touch you punya jab, you terus keluar tu. Dah sampai you punya jab, terus tu. Tu! Dah sampai! Come on, cuba lagi. Come on, boleh buat, come on. Jangan lama! Guys, now only move. Don't drop your hand! Chamel! Return, hands up! Enough. Don't drop, protect your face. Try. Snatch up. Snatch. Cuba buat, kau punya jab laju. Ha, itu kelebihan kau. Guna kelebihan. Keluar balik. Jangan bagi dia masuk jister kau. Keluar. Stop. Ini jister sudah sampai. Ini atasnya. Nak sampai lagi. Nak dia? Keluar tu mesti kena. Ini atas. Okay. Keluar. Enough. Out for a while. Take rest for a while.